Nice one. Tali na po. Thank you.
Disebut begitu. Udah bang, kerok. Oke, beng-beng. Walak rai mah beng-beng. Kayak ada ya. Moto Dragon. Tungkuan atau. Eh, nak hamloi dah. Ini sedang main ke. Wow. Kedua kita menurut tang ibu ha. Tale, ye, tale dah. Kena yang mengumpul ini dah. Ini kebos je mu. Main kedus lah. Di mana? Kalau nak kotor. Thank you.
hoặc bánh đợi. Cốt. Nice. Giturin, giturin. Di nama filter saya kuakin nih. Eh, sorry, sorry. Refreshing. Bentuk kayak segini lah, guys. Kita akan kontra. Suat, mana saya dari? Suat, mayo mas suat. Betul, suat sih lah. Ayo lah, bagi kepala bikin dong. Terus siang ah tali untuk tuh. Daugan dah ya, daugan, daugan. Tuh, tamlak pun dah. Tumit, tumit tu. Suat lagi. Talik. Nice one. Nice one. Terus. Dohana, dohana, dohana. Nice one. Beautiful assist, eh? Thank you.
Sus. Katolona, sir. 6 points na. Nice one. Siap untuk itu? Ini apa sih ini gitu red? Buka dong kopi lah. Loh. Eh Rake. Terus. Hanutoy kayo. Dari ka coach. Keren. Oplosion. Tale. Tale. Iya yo. Ini
Eh. Paulan. Wah gigit. Oh, assist dito. Ayay. Labi pagkapusila eh. Una. Tali. Alam mo tali. Nice one. Straight yung banda board eh. Corner. Tali. Ayay! Bawas. Balik.
Itza. Thanks. Nice one. Go hard, yeah, Pone. Làm lôi ó.
Bola. Nice pass. Yes. Nice one. Tan gan. Let
Tamla. Hầm lưới cái em
Nice.